Maka si laki-laki ini pun bertanya kepada ahli ibadah ini, "Wahai Tuan, tolonglah aku telah membunuh 99 nyawa, yakni 99 orang. Apakah masih ada peluang untuk ku bertobat?" Itu pertanyaannya kepada ahli ibadah tadi. Maka bila mendengar perkataan begitu, maka ahli ibadah ataupun rahib itu kata, "Cis, nya kau dari sini. Engkau telah melakukan dosa yang sangat besar. Tiada ampunan padamu, tiada taubat padamu. Kau telah membunuh 99 nyawa manusia. Tiada can kau bertaubat." Marah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati EJK Masjid dan seterusnya, tuan-tuan yang hadir pada malam ini, alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini kita sambung kuliah kita, itu pada malam Sabtu, sebagai mengisi kekosongan di antara maghrib dan isya. Maka pada malam ini kita menggunakan kitab Hidayatus Salikin, ya. Kitab Hidayatus Salikin karangan seorang ulama Nusantara, Tuan Syekh Abdul Samad Al-Palimbadi. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan dapat manfaat bersama, insya-Allah. Maka tadi pada malam ini kita buka tajuk, iaitu Al-Faslul Awwalu fi Taubah. Bermula pasal yang pertama pada menyatakan tentang taubat. Adapun taubat itu, maka iaitu permulaan jalan bagi salikin, yang permulaan orang yang hendak menjalani kepada Allah Ta'ala, ya, miftahu sa'adatil muridin, yakni taubat itu anak kunci bagi kemenangan segala muridin dan membawa ia kepada kasih Allah Ta'ala. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Innallaha yuhibbul tawabin wa yuhibbul mutatahhirin." Maksudnya bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih akan orang yang banyak taubatnya dan kasih akan orang yang bersuci daripada dosa. Surah Al-Baqarah ayat 222. Kemudian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi, "Taibu habibullah, taibu minaz zambi kaman la zanbalah." Maksudnya, bermula orang yang taubat itu kekasih Allah Ta'ala. Bermula orang yang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa. Syahdan, ketahui olehmu bahawasanya taubat itu wajib atas tiap-tiap orang yang mengerjakan maksiat. Ini sebab ada dalil dalam Al-Quran dan dalil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga ijma' oleh para ulama. Jadi ini menunjukkan, tuan-tuan, bahawa taubat ini hukumnya wajib, ya. Taubat ini hukumnya wajib kepada setiap mukallaf yang telah melakukan maksiat. Taubat ini hukumnya wajib kepada kita semua yang telah melakukan dosa, ya, hukumnya wajib. Kemudian Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Sadaqallahul azim. Maksudnya, taubat oleh kamu sekalian kepada Allah Ta'ala, hai segala orang yang mukmin, mudah-mudahan dapat kamu akan kemenangan. Surah An-Nur ayat 31. Maknanya orang yang bertobat ini, tuan-tuan, akan dapat kemenangan. Kemenangan di mana? Kemenangan di dunia dan kemenangan di akhirat. Apa buktinya kemenangan di akhirat? Kemenangan di akhirat, orang yang bertobat ini insya Allah
Allah terima taubatnya dengan rahmat Allah, maka Allah akan masukkan dia ke dalam syurga. Itu maksud kemenangan. Ya, kemenangan di akhirat, Allah terima taubat seseorang itu, kemudian Allah masukkan dia ke dalam syurga. Ya, kemenangan di dunia, orang yang bertaubat itu insya Allah banyak dapat kelebihan. Di antara kelebihan orang yang bertaubat adalah Allah Subhanahu wa taala murahkan rezekinya. Murahkan rezekinya. Rezeki ini pula banyak, bukan setakat rezeki wang ringgit, kesihatan pun rezeki juga. Ya, kesihatan pun rezeki. Bukan setakat kesihatan, mendapat ilmu yang bermanfaat pun rezeki. Seperti kuliah-kuliah setiap malam kita dapat ilmu, kita dapat pahami, itu satu rezeki. Allah bagi kita kepahaman untuk memahami kuliah-kuliah yang disampaikan, itu satu rezeki. Berbanding dengan ada rakan-rakan kita yang tidak memahami langsung, terpinggal-pinggal pikirannya ataupun bingung apa yang disampaikan ini. Itu dia tidak dapat rezeki. Jadi beruntung orang yang bertobat ini. Maka sebelum kita teruskan, saya nak bawa satu cerita tentang kisah orang yang telah bertobat kepada Allah SWT, yang mana cerita ini masyhur cerita ini, ataupun orang kata popular. Cerita ini berlaku di zaman Bani Israel zaman dahulu. Di zaman Bani Israel zaman dahulu ada seorang laki-laki. Laki-laki ini banyak melakukan dosa. Di antara dosa banyak yang dilakukannya itu adalah dia telah membunuh 99 orang. Yang pertama, dia telah membunuh 99 orang, kemudian timbul di hatinya menyesal, dan timbul di hatinya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila timbul di hatinya untuk bertaubat karena dia telah membunuh 99 nyawa. Hai tuan-tuan, manusia ini satu orang pun kita bunuh dosanya amat besar. Manusia ini satu pun kita bunuh, nyawanya dosanya amat besar. Apalagi kalau 99 orang, maka timbul penyesalannya di hati hamba Allah ini, timbul penyesalannya. Ya, ini cerita dalam hadis. Kemudian dia pun pergilah mencari seorang untuk tujuannya, tempat bertanya, untuk membimbing dia setelah, sebab dia ini ingin bertobat. Dia ingin mencari seseorang untuk dapat membimbing dia supaya dia ini boleh paham tentang taubat. Dia ini orang Islam, tapi telah melakukan dosa besar. Satu orang pun kita bunuh, dosa besar, apalagi 99 orang. Maka kemudian berjumpalah dia dengan seorang rahib. Rahib ini istilahnya adalah ahli ibadah. Ahli ibadah, orang yang kuat beribadah di dalam satu tempat peribadatannya. Maka laki-laki ini pun menjumpa dengan seorang ahli ibadah ataupun rahib. Ya, kuat ibadahnya. Kuat ibadah, maklumlah mungkin ibadah termasuk sembahyang, puasa dan sebagainya, kuat. Tetapi malangnya ahli ibadah ini ilmunya kurang, ataupun dia cuma ahli ibadah tetapi ilmu pengetahuannya masih lagi belum sampai tahap yang sempurna. Maka si laki-laki ini pun bertanya kepada ahli ibadah ini, "Wahai tuan, tolonglah aku telah membunuh 99 nyawa, yakni 99 orang. Apakah masih ada peluang untukku bertobat?" Itu pertanyaannya kepada ahli ibadah tadi. Maka bila mendengar perkataan begitu, maka ahli ibadah ataupun rahib itu kata, "Cis, nya kau dari sini. Engkau telah melakukan dosa yang sangat besar. Tiada ampunan padamu, tiada taubat padamu. Kau telah membunuh 99 nyawa manusia. Tiada can kau bertaubat." Marah ahli ibadah itu. Maka mendengar perkataan begitu, dia mendengar perkataan begitu, lantas yang pemuda tadi yang berniat untuk bertaubat itu tiba-tiba saja membunuh laki-laki ini lagi, si rahib ini, ahli ibadah, bunuhnya lagi. Jadi tadi 99 campur 1 berapa tuan-tuan? 99 campur 1 jawabnya 100 orang, genap 100 orang. Tadi dia ingin bertobat, dia telah membunuh 99 nyawa manusia dan dia ingin bertobat. Tetapi bila berjumpa dengan orang rahib ini, ahli ibadah ini, dia salah orang, sebab dia cuma ahli ibadah tetapi dia tidak alim. Dia tidak alim, dia tidak pandangan jauh. Maka marahlah laki-laki ini. Tiada peluang untuk kau bertobat, bahkan dibunuhnya lagi ahli ibadah itu. Maka genaplah 100 orang.
tapi masih timbul di hatinya rasa penyesalan. Masih timbul di hatinya rasa penyesalan. Aduhai diriku, aku telah melakukan dosa yang besar. Tadi 99 orang, ini 100 orang. Masih ada timbul di hatinya. Maka berjalanlah dia ini untuk mencari siapakah orang yang dapat membimbingnya untuk menunjukkan jalan untuk bertemu dengan Allah, bertaubat. Jalan pun jalan, maka bertemu dia dengan seorang alim, seorang alim ulama. Alim ini bukan setakat ahli ibadah, tapi dia alim dalam bidang agama. Maka inilah orang yang sebenar-benarnya. Yang patut kita jumpa adalah orang alim yang faham agama, yang faham hukum hakam agama. Bukan setakat sembahyang tapi tidak faham agama, tidak boleh. Mesti faham. Contoh kalau kita sembahyang fardu, contoh sembahyang 5 waktu, kita mesti faham tentang rukun sembahyang yang 13 perkara itu. Dan kita faham perkara-perkara yang dapat membatalkan sembahyang. Mesti faham. Kalau setakat kita sembahyang tapi kita tidak belajar, jumpa dengan guru ke siapakah, maka rugi kita tentuan. Nanti kita sembahyang dalam keadaan kita tidak tahu apakah batal sembahyang ini atau tidak. Ya, apakah ini batal atau tidak. Contoh yang kita nampak, banyak yang menggerakkan anggota besar 3 kali, sedangkan menggerakkan anggota besar 3 kali dalam salat boleh membatalkan sembahyang. Ya, jadi dia jumpalah dengan seorang alim. Maka bila dia berjumpa dengan seorang alim, dia kata, wahai tuan, tolonglah aku ini, aku telah melakukan dosa yang besar. Dosaku besar sangat. Bagaimana dosamu wahai saudara? Kata orang alim. Dosaku, aku telah membunuh 100 orang nyawa. Aku telah membunuh 100 manusia. Aku menyesal, aku ingin bertaubat. Tunjukkanlah aku bagaimana caranya. Maka kata orang alim itu, apa jawapannya? Berbeza dengan yang tadi. Yang tadi kata, berdebah kamu, tiada can kamu untuk bertaubat. Kamu telah melakukan dosa yang besar. Tapi orang alim ini kata, wahai saudaraku, janganlah kamu bersedih. Betulkanlah niatmu untuk bertaubat. Kerana sesungguhnya walaupun dosamu sebesar langit dan bumi, walaupun dosamu sebanyak pasir di tepi pantai, walaupun dosamu sebanyak buih di lautan, kalau kamu sungguh-sungguh bertaubat, maka Allah akan ampunkan dosa kamu. Gembiralah si pemuda tadi ini. Gembira dan sukacita dia, kerana ada orang yang masih menerima dan mengatakan bahawa masih ada peluang dia untuk bertaubat. Maka kata orang alim itu, pergilah ke kampung sana. Kerana kampung sana ramai orang-orang yang baik, ramai orang-orang yang saleh. Kamu pergi ke kampung itu dengan niat bertaubat, kamu belajar ilmu taubat dan ilmu Islam dan sebagainya. Sebab pemuda ini, dia ni orang Islam tapi dia masih jahil dengan agama. Ya, dia tidak faham pasal agama, maka akhirnya dia membunuh nyawa orang yang tidak berdosa sewenang-wenangnya saja. Maka dia pun mendengar kata orang alim itu, teruslah dia pergi ke satu kampung yang dikatakan orang alim itu orang baik, banyak orang-orang baik, orang-orang saleh. Maka dalam perjalanannya itu, dengan izin Allah, dengan takdir Allah jua, maka Allah cabut nyawanya. Maknanya dia telah meninggal. Maknanya tidak sempat dia pergi ke kampung itu sampai sudah ajalnya. Tidak sempat dia pergi ke kampung orang baik itu, orang saleh itu sampai sudah ajalnya. Allah cabut nyawanya. Subhanallah. Maka ketika Allah cabut nyawa itu, faham-fahamlah kita bahawa yang mencabut nyawa kita ini adalah malaikatul maut. Malaikatul maut. Dicabut nyawa manusia ini, sama ada bersedia atau tidak, tetap dicabut kalau sampai masa. Tidak lambat pun walaupun sesaat, tidak cepat pun walaupun sesaat. Malaikat maut ataupun malaikat Israel akan cabut nyawa manusia itu sama ada dia berdiri ataupun duduk, ataupun berbaring, ataupun tidur. Kalau sampai saat ajalnya, tidak lambat walaupun sesaat, tidak cepat walaupun sesaat. Maka datanglah malaikatul maut mencabut nyawanya dalam perjalanan dia menuju ke kampung yang ingin dia bertaubat itu. Maka ketika itu datanglah rombongan malaikat rahmat. Datang rombongan malaikat rahmat. Malaikat mau mencabut nyawa, kemudian datang malaikat rahmat. Malaikat rahmat ni diceritakan dalam kitab, dia akan datang ke tempat orang yang meninggal dunia itu untuk mengangkat rohnya. Berbondong-bondong daripada rumah orang yang meninggal itu sampai ke langit, berbaris-baris malaikat ini, malaikat rahmat, untuk membawa roh orang itu. Maka ketika malaikat rahmat ingin mengambil roh orang ini daripada malaikatul maut, datang pula satu rombongan malaikat azab.
daripada orang itu sampai ke langit berbaris-baris malaikat azab. Maka berkatalah malaikat azab, wahai malaikat rahmat, serahkanlah orang ini kepadaku, kerana orang ini sejak hidupnya tidak pernah melakukan kebaikan walaupun sedikit. Sejak hidupnya tidak pernah melakukan kebaikan walaupun sedikit, kata malaikat azab. Tapi kata malaikat rahmat, wahai malaikat azab, sesungguhnya orang ini walaupun dia tidak pernah beribadah, tidak pernah membuat kebaikan walaupun sedikit, tetapi di hatinya sudah ada penyesalan, ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hatinya, di hati kecilnya ada ingin, perasaan ingin bertobat kepada Allah, ingin mendekatkan diri kepada Allah. Maka berlakulah pertengkaran di antara dua malaikat itu, yaitu malaikat rahmat dan malaikat azab. Maka Allah perintahkan lagi satu malaikat untuk menyelesaikan masalah ini. Allah perintahkan satu malaikat, yang mana malaikat ini Allah perintahkan dan Allah serupakan seperti manusia. Untuk pengetahuan tuan-tuan, malaikat ini kebiasaannya dia akan menyerupa seperti manusia. Orang bertanya, ada orang bertanya, Ustaz, apakah malaikat ini laki-laki atau perempuan? Apakah malaikat ini jantan atau betina? Jawapannya tidak. Malaikat ini bukan jantan dan bukan betina. Apa dia? Wallahu a'lam. Sebab makhluk malaikat tidak berkawin. Yang berkawin ini makhluk manusia. Malaikat tidak berkawin. Malaikat tidak beranak pinak. Yang beranak pinak ini adalah syaitan dan jin dan golongan kita manusia. Malaikat tidak. Jadi kita tidak tahu dia jantan ke betina ke, wallahu a'lam. Tetapi kebiasaannya malaikat akan menyerupa seperti seorang lelaki. Begitulah yang dibuat oleh Malaikatul Jibril ketika berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan para sahabat. Maka datanglah malaikat, salah satu malaikat lagi yang Allah serupakan sebagai manusia, sebagai jadi hakim ataupun jadi pengadil kepada dua malaikat ini, yaitu rombongan malaikat rahmat dan rombongan malaikat azab. Kata malaikat itu, wahai malaikat rahmat dan malaikat azab, Allah perintahkan aku supaya kamu mengukur tempat yang mana lebih dekat. Andai kata tempat yang dia menuju untuk bertawaf itu lebih dekat kepadanya, maka sesungguhnya malaikat rahmatlah yang layak untuk mengambil rohnya. Tetapi andai kata tempat yang dia pergi ke kampung yang baik itu jauh, yang lebih dekat adalah kampung halamannya yang tempat dia melakukan dosa, maka malaikat azablah yang layak untuk mengambil rohnya. Maka diukurlah oleh malaikat, alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka tempat dia menuju untuk bertaubat itu, yaitu tempat kampung orang-orang saleh, kampung orang-orang yang baik itu, cuma lebih sejengkal sahaja daripada tempat kampung yang dia buat jahat. Maka malaikat rahmatlah yang layak mengambil rohnya, dan termasuklah dia di kalangan orang-orang yang bertaubat. Subhanallah. Kisah ini tuan-tuan memberi pengajaran kepada kita bahawa sebesar mana pun dosa kita, sebesar langit dan bumi pun, sebanyak pasir di tepi pantai pun, sebanyak bintang-bintang di langit pun, dan sebanyak buih di lautan pun, kalau kita bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah, taubatan nasuha, maka Allah akan ampunkan dosa kita. Allah akan ampunkan dosa kita, tuan-tuan. Jangan kita rasa, aduh, dosa aku ni, aku banyak dosa, aku tidak layak ke masjid. Mari kita ke masjid, tuan. Tuan, aku ni banyak dosa. Jangan kata begitu. Itu artinya putus asa dengan rahmat Allah. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa dengan rahmat Allah. Tetapi walaupun begitu, taubat itu ada syarat-syaratnya. Malam ini kita belajar apakah syarat-syarat taubat. Malam ini kita akan belajar apakah syarat-syarat taubat supaya kita paham. Mungkin ada tuan-tuan sudah pernah mendengarnya, tapi kita dengar lagi sebagai ulang-ulangan. Kerana ilmu itu sunat kita mengulang-ulangnya. Ilmu itu sunat kita mengulang-ulang untuk bertambah paham. Yang sudah paham bertambah paham, yang belum paham akan paham. Yang sudah paham bertambah paham, yang belum paham makin paham. Jangan pula macam cerita apa tu Abu Nawas, bila ditanya oleh rajanya, wahai Abu Nawas, apakah kamu berilmu? Ya, saya berilmu. Kalau begitu kau tolong ajarkan pada satu kaum itu, kampung itu banyak orang, di kampung itu ramai orang, kumpulkan, kau ajar padanya.
Maka Abu Nawas itu, niat tuanku, aku akan ajar pada orang kampung itu. Maka dia pun pergilah ke kampung itu. Ramai orang menunggu di satu tempat. Ramai. Bila Abu Nawas tengok ramai betul ni orang, maka orang-orang pun bertanya, wahai Abu Nawas, tolong ajarkan kami ilmu. Maka kata Abu Nawas, wahai tuan-tuan semua di sini yang ada ini, yang hadir pada malam ini, siapakah di kalangan tuan-tuan yang berilmu, angkat tangan? Angkat tangan terus. Angkat tangan. Siapa tuan-tuan yang berilmu? Angkat tangan. Angkat tangan terus. Contohlah dalam yang orang ramai itu 1000 orang, 500 orang yang angkat tangan. Abu Nawas tanya nih, siapakah di kalangan kamu yang datang hadir pada kuliah saya ini yang berilmu? Angkat tangan dia. 500 orang angkat tangan. Maka kata Abu Nawas, beginilah, pendek cerita, hendaklah yang berilmu itu mengajar orang yang tidak ada ilmu. Aku pulang dulu. Pulang Abu Nawas. Terkejut orang ramai. Tadi bilangnya dia buat kuliah, tapi kata Abu Nawas, hendaklah yang berilmu itu mengajar orang yang tidak berilmu. Jadi orang yang ramai yang 1000 orang itu peninggalan lah. Sebab yang berilmu itu mengajar tidak berilmu. Jadi apa tujuan Abu Nawas datang? Itu ceritanya. Jadi malam ini kita ceritakan tentang syarat bertaubat. Itu kita mudah faham. Mudah-mudahan kita akan bertaubat sungguh-sungguh. Bermula syarat taubat itu, kata ulama ini Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, itu 3 perkara. 3 perkara ya. Pertama, bahawa meninggalkan daripada maksiat. Yang pertama, tinggal maksiat. Contoh kita dulu suka berjudi, suka berjudi. Tinggalkan terus berjudi itu. Taubat, tinggalkan. Tidak mau ulang lagi. Tinggalkan terus. Aku suka berjudi dulu kan, main judi apa semua, tinggal. Itu pertama. Kedua, syarat kedua, menyesal atas perbuatannya. Sudah ditinggalkan, menyesal. Menyesal aku. Tak pernah kena ini. Menyesal terus. Contoh, bertahun-tahun sudah menyesal. Ada perasaan gitu. Kalau aku kumpulkan duit itu, kan, masuk Bekon Bank mungkin beribu-ribu sudah. Contoh, menyesal, tidak mau, menyesal. Yang ketiga, bercita-cita tidak kembali atau mengulangi lagi dosa itu. Tidak lagi mengulang. Wahai Tuanku, aku tidak mau ulang lagi ini. Aku tidak ulang. Ini 3 syarat. Pertama, tinggalkan. Kedua, menyesal. Ketiga, lupakan terus, tidak mengulangi lagi. Lupakan terus dalam memori. Kalau kita ingat-ingat, macam mau balik pula. Itu belum sah lagi taubat. Belum sah. Contoh dulu dia pernah minum arak, minum khamar. Itu salah satu dosa besar. Di antara dosa-dosa besar kita minum arak ataupun khamar itu adalah, kata ulama, asalnya dia adalah kencing iblis. Asalnya kencing iblis. Bila iblis terkencing, jatuh, maka dibuat, akhirnya jadilah, panjang ceritanya, jadilah arak. Jadi kalau dulu pernah melakukan ataupun pernah melakukan minum arak, ditinggalkan terus, habis itu menyesal, astagfirullah, menyesal, tidak maulah. Habis itu dilupakan, jangan diingat-ingat. Kalau diingat-ingat, sedapnya. Bila nampak orang minum, itu belum taubat yang sempurna. 3 syarat ni kata ulama. Tidak kisahlah apalah. Apa saya dosa lah, ini contoh. Apa salah dosa? Contoh. Kita pandai-pandailah kias masing-masing, pengalaman masing-masing. Contoh dulu pernah kata orang main-main cewek, main-main perempuan. Contoh, tinggalkan terus. Itu yang ketiga. Tetapi ditambah lagi kata ulama, ditambah ingat. Ini dosa kita dengan Allah ya. Yang 3 syarat ini dosa dengan Allah, yaitu pertama, saya ulang lagi, meninggalkan maksiat itu, menyesal, dan bercita-cita tidak mau kembali dan mengulangi maksiat itu selama-lamanya. Ini dosa kita dengan Allah. Contoh, meninggalkan sembahyang pun maksiat sebenarnya. Meninggalkan sembahyang maksiat. Menyesal, aku meninggalkan sembahyang dulu berapa tahun hidupku, 10 tahun aku tidak sembahyang, menyesal. Ataupun tidak puasa, menyesal juga. Begitu. Tetapi kalau dosa kita berkaitan dengan makhluk, dengan manusia, maka jika ada dosa antara manusia, seperti ada yang dizaliminya, seperti harta orang. Dulu dia pernah merampas harta orang, mengambil harta orang, ataupun mencuri harta orang, maka kata ulama, tambah lagi 1 syarat. Syarat yang keempat. Tadi ketiga syarat, tambah 1 syarat. Kalau kita pernah menzalimi, mencuri harta orang, mencuri ayam orang, mencuri selipar orang di masjid, contoh, tambah 1 syarat ini ya. Pertama,
hendaklah mengembalikan hak akan orang yang dizalimi itu. Itu kembalikan. Kalau dulu kita pernah tercuri selipar di masjid, pulangkan balik kalau masih ada. Tapi dengar dulu ya. Atau meminta halalkan dia. Ataupun kita jumpa orang itu, Tuan, minta maaf Tuan, dulu aku pernah ambil selipar. Ini contoh. Ini bukan di sini. Ini masjid lain. Bukan sini. Tuan, aku pernah tercuri selipar cantik yang baru aku beli. Aku minta halalkan. Kalau dia katakan aku halalkan dunia dan akhirat, oh ya alhamdulillah. Tapi kalau dia tahu rupanya kau yang mencuri seliparku selama ini, astagfirullahaladzim, hadis. Kalau dia minta bayar, kau ganti balik macam selipar yang kau curi. Kita belilah. Berapa hargamu seliparmu Tuan? 5 ringgit saja itu, tidak apa. Bagi 5 ringgit, kalau dia mau, kalau tidak mau pun kita beli di pasar. Rupanya selipar dipun. Itulah yang digaduhkan selipar dipun. Contoh. Yang terbaiknya kita halalkanlah. Kalau setakat selipar Jepun kita sudah halalkan, ya Allah, bahaya tuan-tuan. Kenapa? Gara-gara selipar Jepun kita minta maaf di padang mahsyar. Mencari kita si fulan tu, mana si fulan ni? Aku minta maaf, aku terpakai selipar Jepun ini. Tapi kita dah halalkan. Waktu di dunia tidak dihalalkan. Jadi kalau buat bab kecil itu halalkanlah. Jangan saja yang dicurinya itu kereta atau motosikal lah itu. Tuan, aku tercuri motosikal Yamaha Tuan. Apa? Ulang lagi. Tercuri motosikal Yamaha. Nah, kau tahu berapa ribu aku beli itu? Senang-senang kau mencuri. Bukan senang, 3.000, 2.000. Tapi kalau dihalalkan, tidak apa Tuan, aku halalkan. Sebenarnya aku sudah lupakan itu. Alhamdulillah, syukur. Maka taubat kita sempurna. Kita sudah minta maaf, minta halal. Tapi kalau dikata, oke Tuan, aku akan maafkan kau. Syaratnya kau ganti macam motosikalku dulu juga, masih baru. Oke Tuan, aku bagi syarat 2 hari aku pergi kedai beli. Baru aku halalkan. Alhamdulillah, taubat kita sempurna. Ini satu ya. Kemudian, maka dia kata, jika tiada orang itu, contoh kita mencuri motosikal orang itu sudah mati, macam mana? Orang itu sudah meninggal. Kita tanya, kamu kenal kayak motosikal ini dulu? Nah, kenal. Mana orangnya? Meninggal sudah Tuan? Meninggal? Iya, lama sudah. Astagfirullahaladzim. Maka kata ulama, jumpa warisnya. Siapa warisnya? Istrinya. Istrinya pun meninggal juga. Jumpa warisnya siapa? Anaknya. Anaknya pun meninggal juga. Bapaknya meninggal, istri meninggal, semua anak meninggal. Kita tanya lagi jiran sebelah, mana keluarga orang ini? Tuan, semua meninggal Tuan. Tidak ada satu orang pun warisnya. Jadi bagaimana kita minta halalkan? Bagaimana? Kita mencuri ini. Bagaimana kita halalkan? Maka kata ulama, cara dia apa? Maka jika tiada yang ampunya harta itu seperti ghaib, hilang, tidak diketahui di mana tempatnya, kita tidak tahu. Mungkin dia dulu orang Indonesia, sudah balik Indonesia. Kita mengambil motosikal di Indonesia, dia sudah balik Indonesia, kita tidak tahu. Maka hendaklah engkau jumpa waris. Jika tiada warisnya, kata ulama, maka jika dapat engkau sedekahkan kepada fuqara wal masakin. Contoh motosikal itu harga 3.000, warisnya tidak ada. Tidak ada di Malaysia, Indonesia pun tak tahu, sudah tepas cari sudah ni. Maka kita pergi cari orang miskin, fakir miskin, sedekahkan 3.000 itu, harga contoh motosikal itu 3.000, sedekahkan pada fakir miskin. Jangan cerita, jangan buat cerita fakir miskin. Kan, kau fakir miskin kah? Iya. Ini dulu aku mencuri. Jangan cerita, itu rahasia kita dengan Allah saja. Yang penting kita sudah serahkan dengan duit itu dengan fakir miskin, maka kira halal kata ulama. Kira halal. Sebab kenapa begini? Nanti di padang mahsyar, Allah tuntut. Contoh, dipanggil kita oleh malaikat, kata malaikat, wahai fulan, mari. Panggil. Dipanggil kita di hadapan orang ramai di padang mahsyar itu ramai manusia daripada Nabi Adam sampai manusia yang paling akhir kiamat, kita pun tak tahu berapa. Sekarang kiraan penduduk dunia kiraan sekarang 8 bilion. Sekarang zaman kita ni 2022 penduduk dunia 8 bilion. Bayangkan kalau dari Nabi Adam berapa juta bilion. Di hadapan berapa juta tu, maka malaikat panggil kita, nama kita si fulan. Maka malaikat berkata, wahai penduduk mahsyar yang ada ini, kamu kenal ke orang ini? Ditanya tu, kamu kenal orang ini? Maka angkat tangan satu orang. Wahai malaikat, orang ini dulu lah yang mencuri motorku. Iyakah? Maka dipanggillah orang itu ke hadapan. Betulkah kau orang ini kau curi motornya? Kita tidak boleh menipu tuan-tuan.
Di padang mahsyar kita tidak boleh menipu. Sebab yang menjawab bukan mulut kita ini, mulut terkunci. Di padang mahsyar kita nak bercakap, mulut terkunci. Yang menjawab apa? Bulu rumah kita sebagai saksi. Tangan menjawab, ya malaikat, tanganku, tangan inilah yang mencuri motornya. Ya malaikat, kaki inilah yang menekan minyaknya. Bulu rumah pun bercakap, wahai malaikat, ini bulu rumah ni. Nah, tidak boleh menipu tuan-tuan. Tetapi kalau kita sudah bayar di dunia, contoh tadi kita jumpa fakir miskin kan, bayar 3.000. Wah malaikat, begini aku telah pusing-pusing satu dunia cari dia tidak jumpa. Akhirnya aku bagi duit 3.000 kepada orang-orang miskin, fakir miskin. Benarkah? Benar. Dipanggil fakir miskin tu. Benarkah engkau ada terima duit? Ada. Maka halal terus. Halal. Sebab dia sudah bayar ketika dunia dengan perkara. Ini kalau tidak jumpa lah, tidak jumpa ya. Kemudian dia kata setelah kita bayar dengan fakir miskin, ya syaratnya fakir miskin ya, jangan bayar orang kaya. Ini jumpa orang kaya, tuan, ini bagi sudah orang tu kaya bertambah kaya lagi. Bukan biarlah kau ni bagi cari yang betul-betul susah. Fakir miskin. Apa makna fakir miskin? Maknanya begini. Arti fakir miskin makannya kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Itu fakir miskin. Yang kita ni bukan fakir miskin, kita di PPR bukan. Sebab beras kita masak hari ini malam, masih ada lagi 20 kilo kan, ikan di petais masih banyak, itu bukan fakir miskin. Ayam masih lagi banyak, bukan fakir miskin itu. Fakir miskin ni dia masak nasi ini 3 pot untuk malam ni, besok tidak ada sudah, besok mencari lagi di mana, mencari 3 pot beras. Itu fakir miskin. Kita ni bukan fakir miskin tuan-tuan, kita mungkin sederhana miskin. Sebab baju kita berapa? Baju kita berapa? Bergantung di almari. Berapa helai baju? Seluar berapa? Kasut berapa? Bola raket berapa? Contoh. Bukan orang miskin. Orang miskin ni raketnya satu, ini raket pun banyak. Bukan orang miskin. Ya. Kemudian dikata, maka hendaklah engkau, setelah kita membayar semua fakir miskin, hendaklah engkau memperbanyakkan ibadat. Banyakkan ibadat dan kebajikan. Sudah kita ada hutang, kita bayar semua fakir miskin, kan? Jangan cukup setakat itu, tambah dengan banyak ibadat, banyak taubat. Pohon ampun pada Allah, ampunkan dosaku, aku telah mencuri motornya tapi orangnya sudah meninggal dunia, warisnya tidak jumpa, aku bagi duit pada fakir miskin. Jadikanlah itu ya Allah sebagai aku membayar hutangnya, dan engkau ampunkan aku di akhirat. Cakap begitu, berdoa begitu. Ini saya kiaskan, akhirnya kata kita mencuri, ya, kiaskan. Jadi pandai-pandailah. Bukan serat motor apa sajalah. Ini contoh bertaubat. Dia kata pohon kepada Allah Ta'ala, pohon pada Allah Ta'ala, supaya Allah menghalalkan akan dosa yang demikian itu pada hari kiamat. Kemudian jika ada dosa antaramu dan antara manusia itu seperti membunuh, tadi mencuri. Ini dia kata ulama, sekiranya dosa kita itu membunuh, kita pernah membunuh akan orang, atau pernah kita tidak membunuh tapi mencedera ataupun melukakan orang, kita pernah tumbuk mukanya lebam, contoh kan, maka hendaklah engkau serahkan dirimu kepada warisnya. Maka kita untuk bertaubat tu serahkan diri kita kepada warisnya. Contoh anaknya kita tumbuk lebam, pecah mukanya kan, bergaruh pecah muka. Untuk kita bertaubat, kita jumpa warisnya. Apa warisnya? Bapaknya. Jumpalah kalau berani. Jumpa bapaknya. Assalamualaikum pakcik. Kita ingat bapaknya kecil, rupanya besar. Tegap lagi. Duk. Pakcik, apa kita mau cakap? Kata ulama ni dia kata begini ya. Maka hendaklah engkau serahkan dirimu kepada waris. Makna serahkan pada waris, kita ceritakan yang kita pernah pukul anaknya. Cerita terus terang. Jadi taubat itu akan diterima sekiranya waris itu akan membayar kisas. Bunuh, jawapannya bunuh. Kita membunuh, jawapannya bunuh. Cuma di zaman kita ini serahkan dengan pihak berkuasa. Serahkan itu. Setelah kita memberitahu dia, serahkan dengan pihak berkuasa. Contohlah dia kata, okey, kau telah membunuh anakku, bunuh, jawabnya bunuh. Dia tak boleh membunuh kita depan tu terus, jangan. Dia kena berhubung dengan pihak berkuasa untuk apa hukuman kita, hukum gantung kah, penjara seumur hidup kah. Kalau itu dimaafkan, halal. Zaman dulu tidak ada polis. Ini cerita zaman dulu, tidak ada polis. Kemudian dia kata, tetapi kalau dia halalkan, alhamdulillah. Contoh kita terus terang, tuan aku dulu tak tumbuk anakmu, pecah mukanya. Bagaimana tuan?
Kau halalkan? Tidak apa tuan, aku paham. Itu kisah dulu. Aku sudah halalkan tuh. Okey lah, yang penting kita main badminton. Contoh lah. Contoh. Begitu. Selesai. Tidak berdendam dia. Itu bagus. Itu orang yang bagus. Tidak berdendam. Tapi kalau dia berdendam, bilangnya begini tuan, kau tumbuk muka anakku, mari mukamu. Aku tumbuk dia macam anakku. Kita pun terpaksa lah. Tapi jangan terlampau melebihi batas pula. Anaknya lebam sikit, dia lebam banyak. Tidak boleh. Jadi ceritanya tuan yang paling bagus, pemaaflah kita. Maafkanlah. Tuan, aku maafkanlah tuan-tuan. Itu dosa itu dosa lah. Contoh, barulah kita sah taubat kita. Kemudian kata ulama ni, maka jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, tiada kuasa. Contoh, kita sudah memukul anaknya, tapi kita tidak ada kuasa, tidak berani kita. Itu bapaknya, nah orang bina badan ini, mati kita ni. Tidak ada kuasa, kata ulama, tidak ada kuasa kita. Maka jika tiada kuasa engkau akan demikian itu, seperti warisnya menakutkan, kan? Ataupun warisnya tiada. Kita pukul anaknya, rupa-rupanya anaknya ni yatim piatu. Bapak, mama tidak ada, adik-beradik ada, tunggal, anak tunggal, maka hendaklah engkau taubat kepada Allah. Jawapannya taubat. Tidak jumpa waris, anak yatim piatu, ataupun kita takut jumpa keluarganya, sebab keluarga ini takut timbul fitnah. Kita nanti beritahu aku pernah pukul anakku, huru hara satu kampung. Takut begitu kan, huru hara. Maka jawapannya kata ulama, hendaklah kita taubat kepada Allah. Taubat, diam-diam saya kira taubat. Kemudian kita mohon pada Allah, minta halalkan yang demikian itu pada hari kiamat. Maknanya kita taubatlah. Kata ulama ini, Allah menghalalkan dosa kita kepada manusia itu, sebab kita sudah cari warisnya tiada. Kemudian kita tidak berani menghadapinya. Dan kata ulama lagi, dan jika ada dosamu itu mengumpat akan orang, ini pula mengumpat. Kita ada dosa mengumpat. Mengumpat ini pun dosa besar ni. Jika dosa kita ini mengumpat akan orang atau memaki akan orang, maka hendaklah engkau pinta halal kepadanya, serta engkau dustakan akan dirimu. Maksudnya dustakan akan dirimu itu ialah kita salahkan diri kita. Contoh, kita jumpa si aku ada mengumpat sama kau, sesungguhnya aku yang salah, aku yang salah, aku yang salah. Katakan begitu pada orang itu, aku salah. Jadi orang itu pun kasihan pada kita kan, ya kah? Aku maafkan engkau. Tapi kena sebut apakah perkara yang kita umpat itu. Contoh, kalau kita sebut kau punya kulit hitam betul dulu, itu umpatku. Berani kata sebut, tuan, minta maaf tuan, aku mau umpat. Apa kau cakap? Kau punya kulit hitam macam keling. Contoh, kena berani. Kalau kita tak apa tuan. Jadi sekarang aku datang ni, aku bersalah. Itu maksudnya dustakan diri kita, salahkan diri kita. Aku salah, aku mohon maaf kepada engkau. Aku maafkan tuan. Kosong. Habis cerita begitu. Kena sebut, tuan, aku dulu umpat kau tuan, aku cakap kau punya hidung tu mimik. Contohlah, macam-macam lah. Apa salah kita umpat orang, maka hendaklah kita jumpa orang itu untuk mengatakan diri kita yang salah. Dan jika tiada dapat engkau akan demikian itu. Dan jika kita tidak mampu, contoh tidak mampu, takut macam tadi juga takut, maka hendaklah engkau taubat pada Allah Ta'ala, bahawa mudah-mudahan Allah menghalalkan akan demikian itu pada hari kiamat. Kita takut pula bagi tahu dia yang kita mengumpat, takut kita, sebab takut nanti macam-macam berlaku. Maka kita mohon Allah, bertobat dengan Allah, minta ampun. Kemudian kata ulama lain, sambung sikit lagi, dan jika ada dosamu itu khianat kepada isteri orang atau kepada anak orang, maka iaitu sangat susah, kerana jika meminta halalkan akan demikian itu, niscaya membawa kepada fitnah yang terlebih besar daripada demikian itu. Maksudnya, kalau kita ada dosa dengan isteri orang, kemudian kita minta maaf, susah. Ini pernah berlaku, tapi bukan di sini, tempat lain. Ketika suaminya outstation, dia kacau isteri orang itu. Macam mana minta halal? Bila dia minta halal dengan suami orang itu sudah balik, susah, kata ulama ini, susah. Ya, jadi jawapannya ialah, sebab kalau kita meminta halalkan, takut timbul fitnah yang lebih besar. Oh, rupanya aku outstation, rupanya kau bersama bini ku macam-macam lah. Membawa kepada kes besar mahkamah, kes polis. Contoh. Maka kata ulama, maka jika berlaku begitu, tiada jalan akan demikian itu melainkan taubat. Maka jika takut timbul fitnah yang besar, maka taubat kepada Allah. Mudah-mudahan Allah akan mengampunkan dosa kita pada hari kiamat. Taubat kepada Allah. Jadi artinya
Kesimpulannya, jalannya taubat. Apa saja jalannya taubat? Itu kesimpulannya, tuan-tuan. Jalannya taubat. Selesai kita 3 perkara tadi, yaitu pertama meninggalkan, menyesal dan melupai segala kita dosa kita lakukan. Yang keempat, kalau kita ada dosa dengan orang, tidak mampu kita minta maaf. Jalan terakhir taubat. Taubat sungguh-sungguh, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita dan tidak dituntut besok di hari akhirat di padang mahsyar. Sebab bahaya, tuan-tuan, kalau dituntut di padang mahsyar, ini sebagai penutup. Dituntut di padang mahsyar, contoh kita ada amal. Orang yang menuntut itu tidak ada amal, kita tak boleh bayar. Apakah kita buat bayar di padang mahsyar? Bukan ada duit di padang mahsyar. Ni ada 1.000 aku bawa dari dunia, tidak ada. Dibayar dengan amal ibadah. Kata malaikat, cek sembahnya banyakkah? Banyak. Ambil sembahyang itu, bayar semua orang ini. Habis. Ditimbang amal kita, sembahyang kita tidak ada sudah. Jawapannya apa? Jawapannya kita masuk dalam api neraka. Sebab kita tidak bawa amal. Ditimbang di mizan, amal kita sedikit, dosa kita banyak. Inilah akibatnya kalau di padang mahsyar orang itu tidak memberi maaf pada kita, dan kalau Allah tidak maafkan kita. Ya. Jadi cukup setakat itu kuliah kita pada malam ini. Insyaallah minggu depan kita akan sambung lagi bab takut kepada Allah. Ya, dalam kitab karangan Syekh Abdul Samad Al-Pelimbani. Jadi kita akhiri dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladzina amanu wa 'amilus solihati tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.